Kerajaan hari ini mengumumkan satu prosedur operasi standard SOP dan 9 garis panduan bagi fasa peralihan endemik COVID-19 bermula 1 April ini. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Hussein dalam satu kenyataan memaklumkan SOP itu merupakan satu daripada 7 tonggak yang paling penting di fasa berkenaan, terutama dalam usaha negara menuju kehidupan yang hampir normal. SOP itu mengandungi 10 keperluan, iaitu memakai pelitup muka ketika di tempat awam, waktu operasi mengikut lesen atau permit, menjaga kebersihan tangan, melakukan ujian pengesanan COVID-19 berdasarkan strategi pengujian kebangsaan, menguruskan kes yang disyaki atau disahkan mengikut garis panduan Kementerian Kesihatan Malaysia, menggunakan MySejahtera dan MySJ Trades untuk pendaftaran kemasukan, memastikan penjarakan fizikal 1 meter, memastikan pengudaraan dan sistem ventilasi yang baik, memastikan kebersihan premis, mematuhi keperluan vaksinasi untuk aktiviti tertentu. Menurut Datuk Seri Shamuddin, secara asasnya, satu SOP yang mengandungi 10 keperluan itu telah dipermudahkan daripada 181 SOP Pelan Pemulihan Negara PPN. Beliau juga yakin kesemua 10 keperluan itu sudah biasa diamalkan oleh orang ramai.